buena. Tagtadi man mandis yung nga. Mandis yung nga. Ye, mandis na shakshangi dyan. Nama shura ay no. Adi nang nabati shito di man na nati. Ujong nak yang ki kuno kini na. Guys, makcha. Anak nak tidur kuno na han. Guys. Ada macam kan kene. Tita kan tahu anak nak tidur kuno na han. Oh, muda. Ye, na mana bimun doa ya. Tinggu agre bide. Na mana ibaya jadi nukul na. Aba ada tanah ramai doa. Hai, nuk nuk cha, biji dengku agi ha, nuk nuk ni nangku. Terus tadi ja. Nuk cha nang bunga ya, napa nuk nuk kan? Nuk cemu, napa jus kuku nuk nuk mu? Nanti nuk nuk cha nang skama skja. Nanti nuk cha nang skuma. Napa nak yang kuku nuk nuk cemu? Ye, yang kencing nang wadi. Rabani, dah sempat nak pergi na? Ayah, saya tengah nak. Bawa ciri kena. Tadi orang itu doktor. Ii, ciri kena bagam sama dia, macam ni saya dia. Terus nak buat yang kutu dia. Ambil ni orang cakap ni apa? Ye tengok awak ni, bayi-bayi ha tak kuat dia. Nombor aku kuat. Waktu itu ayah, yang mana pun nak cak. Tes tengah mandi kau si nanti. Mandi siapa hak tua kau ke siapa? Hai cung apa mica kau cak? Mica ni apa cung? Yang kau di, ye di, yang kau di sekolah ayah. Ya, ni kau kum sukum tak kau tengah mana ayah? Tengguah, kira na, yang mana nak cak? Tahu jadi, kau lagi tak mana nak cak? Tes tengah di jamun. Ya, buat nama mang, tidak boleh habis najuk. Muda kau jong nangku, disiplin nangku. Nampak jadi disiplin mana, tak kau nak ni? Ni bangga, ciri kena, naga naga. Hati najuk biang ku seta. Am nama anu biar rakit siat cakun biar, hai mica naik nok, napa? Tada, canggup untuk jani bung bung bang bang rumah mana lebo, hai, ini sana ina jok babu, hai. Abian cuma kita orang ni mikir bercakap nak cuma bijak kau bawa mama mangku siat ni ya ikut cakap bercakap je ikut cakap bercakap je tak kau semua abian sungguh je muka hei babu dia okey anda tak nak ham mikir bok tu yang sengaja dia antara orang ikut cakap ham. Okey, anda dah kemas kau. Lula masuk pada kau nuha. Bijak bang, talat kebab hari kawak kan? Ya, mia beram. Kalian sepiang tak? Kalau kau awak dah nak buat apa tambah, tu kau akan ajar.